Baiklah, kalau bersedia, kita akan tampilkan persembahan lakonan dari anak-anak 6 tahun dengan tajuk Jam Oh Jam. Okey, tak apa. Sementara kita menantikan lagu muzik Jam Oh Jam. Okey, saya nak dengar pendapat komen daripada ibu bapa, boleh? Boleh ke tidak? Boleh ke tidak? Boleh. Sebab saya tertarik dengan beliau bila beliau buat Love Ciput. Ha. So, bagi saya beliau adalah sangat awesome, sangat amazing dan paling yang penting super. Okey, saya